Oh, itu jetnya low ya, jetnya 70. Gak low sih ayah, mantap. Itu omen di C tuh. Omennya di C. Okay, nice. Geres-geres. Woo! Satu. Nice. Two one. Nice, you do it. Ah, jingle. What? Go, go. Mid satu lagi mid. Berapa mid? Ih, langsung di dash kayak gitu. Jika udah. Aduh. Tengok. Kayak gini aja gitu. Get me.